Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera murid-murid. Bertemu kita kembali dalam mata pelajaran Bahasa Melayu dan hari ini kita akan membincangkan tajuk kata adjektif. Diharapkan murid-murid telah bersedia untuk belajar. Murid-murid, apa itu yang dikatakan sebagai kata adjektif? Kata adjektif dikenali juga sebagai kata sifat, iaitu kata yang menerangkan sifat ataupun keadaan sesuatu benda, orang, tempat, haiwan dan sebagainya. Contohnya, panas, gembira, manis, banyak, cepat, cantik, tinggi dan sebagainya. Dan kata adjektif ini boleh disertai dengan kata penguat. Murid-murid, seperti yang cikgu maklumkan tadi, iaitu kata adjektif boleh disertai oleh kata penguat. Dan kata penguat ada tiga jenis, iaitu kata penguat hadapan yang hadir sebelum kata adjektif. Yang kedua ialah kata penguat belakang yang hadir selepas kata adjektif. Dan yang ketiga ialah kata penguat bebas yang hadir sebelum ataupun selepas kata adjektif. Mari kita lihat contoh-contoh ayat. Kata penguat hadapan, yang kata penguat yang boleh diletakkan di bahagian hadapan iaitu sebelum kata adjektif, iaitu terlalu, paling, agak, begitu. Contoh ayatnya, pokok di belakang rumah Rahman terlalu rindang. Rindang ialah kata adjektif ataupun sifatnya. Maka diletakkan terlalu di bahagian hadapannya. Menjadi terlalu rindang. Masakan ibunya paling sedap. Kata adjektifnya ialah sedap. Dan diletakkan kata penguat hadapannya iaitu paling. Dan yang ketiga ialah lukisan itu agak cantik. Cantik ialah kata adjektif dan diletakkan kata penguat di hadapannya iaitu agak. Seperti yang kita belajar sebelum ini, iaitu kata penguat ialah kata yang menguatkan sesuatu ayat itu. Kemudian, kata penguat belakang perkataannya ialah sekali. Benar, nian, betul. Contoh ayatnya, kelakuan budak-budak itu nakal sekali. Kata adjektifnya ialah nakal. Diletakkan kata penguatnya di belakang iaitu sekali. Rumah di atas bukit itu cantik betul. Cantik ialah kata adjektifnya dan diletakkan kata penguat di belakang iaitu betul. Seterusnya, contoh ayat yang ketiga iaitu pemandangan di situ indah nian. Indah ialah kata adjektifnya dan nian diletakkan sebagai kata penguat di belakang ayat. Seterusnya, kata penguat bebas. Bebas bermaksud dia boleh diletakkan. Kata penguat ini boleh digunakan untuk di bahagian hadapan dan juga boleh juga diletakkan di bahagian belakang kata adjektif. Contoh ayatnya, amat, sungguh dan sangat. Contoh ayat, pakaian pemuda itu amat kemas. Kemas ialah kata adjektifnya diletakkan amat sebelum kata adjektif tersebut. Dan perkataan amat ini juga sebagai penguat kata penguat bebas, dia boleh juga diletakkan di belakang. Contoh ayatnya, pakaian pemuda itu kemas amat. Dan seterusnya, contoh ayat yang seterusnya iaitu sungai itu dalam sangat. Dalam ialah kata adjektif dan diletakkan sangat di belakang ayat. Di belakang kata adjektif tersebut. Dan sungai itu sangat dalam. Boleh juga diletakkan sangat ini di bahagian hadapan sebelum kata adjektif. Murid-murid, kata adjektif boleh dibahagikan kepada 9 jenis ataupun kelompok ataupun kategori, iaitu kata adjektif panca indera, kata adjektif perasaan, kata adjektif bentuk, kata adjektif ukuran, kata adjektif tabiat, sifat ataupun keadaan, kata adjektif cara, kata adjektif waktu, kata adjektif jarak dan kata adjektif warna. Murid-murid, mari kita lihat jenis kata adjektif, contoh kata adjektif dan juga contoh ayatnya. Yang pertama ialah kata adjektif jenis panca indera, dia melibatkan deria kita. Contohnya deria rasa, deria pendengaran kita, deria penglihatan kita dan sebagainya. Contohnya masam, manis, tawar, ini melibatkan deria rasa kita. Gebu, busuk, lembut, bising, licin, lazat, sedap, enak, lembut. Ini semua juga melibatkan deria kita dan ini ialah kategori panca indera, kata adjektif panca indera. Contohnya kalau macam bising, ini melibatkan deria pendengaran. Kalau busuk, ini melibatkan deria bau kita. Contoh ayatnya,
Kuih itu manis rasanya. Kita makan kuih, kita rasa manis, itu melibatkan dari rasa kita. Dan manis ini ialah kata adjektif jenis panca indera. Suara penyanyi itu sungguh merdu. Melibatkan dari pendengaran kita. Kita dengar suara dia merdu. Itu ialah contoh ayat bagi kata kata adjektif panca indera. Seterusnya, jenis perasaan. Apa yang kita rasa? Contohnya, kita rasa sedih, seronok, benci, malu, suka, dendam, rindu, cinta, ceria, gembira, marah dan meluat. Contoh ayatnya, Aminah berasa sedih apabila adiknya telah pergi. Sedih di sini menggambarkan perasaan, kata adjektif perasaan. Pakcik Ali seronok memancing di situ. Seronok juga menggambarkan perasaan seseorang itu. Ini ialah kata adjektif bagi ayat. Kata adjektif perasaan. Seterusnya ialah kata adjektif jenis bentuk. Ada banyak jenis bentuk. Contohnya bulat, bujur, lurus, buncit, kempis, bengkok, lonjong, segitiga, segiempat, lipir. Contoh ayatnya, kulit wanita itu putih dan mukanya bulat. Kata adjektifnya ialah bulat di sini. Dua, tiang bangunan itu sangat lurus. Lurus ini menggambarkan kata adjektif bentuk. Seterusnya, kata adjektif ukuran. Kecil, ukuran besar, panjang, ketat, luas, tebal, nipis, tinggi dan pendek. Contoh ayatnya, baju itu sudah ketat. Macam kita hari raya kan, maka banyak baju dah ketat. Ini ialah menggambarkan ukuran sebenarnya, kata adjektif ukuran. Ruang tamu rumah Aina sangat luas. Luas ini juga menggambarkan ukurannya. Seterusnya, tabiat ataupun sifat. Contoh kata adjektifnya ialah pandai, rajin, baik, berani, uzur, amanah, sihat, gagah, jahat, lembut. Contoh ayatnya, Alia seorang murid yang rajin. Rajin ini menggambarkan sifat seseorang itu. Jadi ini ialah kata adjektif jenis sifat ataupun tabiat. Kedua, Mat Kilau terkenal dengan sifat beraninya menentang penjajah. Berani di sini ialah kata adjektif sifat. Seterusnya, murid-murid, kita lihat pula kata adjektif cara. Dia melibatkan bagaimana cara sesuatu itu dilakukan. Contoh kata adjektifnya ialah fasih, cekap, mahir, cepat, perlahan, deras, laju, gopoh ataupun segera. Contoh ayatnya, maklum sangat mahir menganyam tikar. Mahir di sini menggambarkan bagaimana cepat cekap dan pantasnya orang itu melakukan kerja kerana dia telah mahir, telah biasa buat satu perkara itu. Yang kedua ialah Yuan sangat fasih berbahasa Melayu. Sangat fasih maksudnya dia sangat lancar berbahasa Melayu walaupun dia orang Cina. Di sini dia menunjukkan cara bagaimana sesuatu itu dilakukan. Contohnya macam gopoh. Buat kerja dalam keadaannya mungkin sangat cepat dan kelam kabut. Ini menggambarkan kata adjektif kopo. Deras, air sungai yang sangat deras, sangat laju. Kemudian kata adjektif waktu, dia melibatkan masa. Contohnya lama ataupun awal, baru, segera, lambat, malam, suntuk, baharu, kini, silam, dini hari. Ini semua yang melibatkan waktu. Kalau macam dini hari ni maksudnya dalam pukul awal pagi, 7.05 pagi. Biasanya kita panggil itu ialah dini hari. Sudah, contoh ayatnya ialah sudah lama kita tidak bertemu. Lama di sini menggambarkan waktu begitu yang kemasanya agak lama tidak bertemu. Yang kedua, Adam selalu datang awal ke sekolah. Awal di sini menunjukkan waktu. Kata adjektif waktu. Yang seterusnya ialah jarak. Jarak hampir, jauh, dekat, rapat, pertengahan, antara. Contoh ayatnya, kapal itu berada jauh di tengah laut. Dia menggambarkan betapa jauhnya kapal itu berada. Kedua, rumah Aisyah dekat dengan rumah saya. Ini menggambarkan jarak antara satu rumah dengan satu rumah. Seterusnya ialah kata adjektif warna. Contohnya, biru, kuning, hijau, kelabu, jingga, putih, merah, ungu. Ini semua yang melibatkan warna. Mudah untuk kita kenal pasti. Contoh ayatnya, kereta biru itu milik Jufri. Yang kedua, Yasmin memakai baju warna kelabu. Kelabu dan biru di sini ialah kata adjektif warna.
Murid-murid, mari cikgu tunjukkan contoh yang mudah untuk kita kenal pasti kata adjektif berdasarkan satu benda. Contohnya, buah urip ini kita dapat perhatikan bentuknya bulat. Dan bulat ini ialah kata adjektif dari segi bentuk. Kemudian kulitnya berwarna jingga ataupun warna oren. Warna jingga ataupun oren ini ialah kata adjektif warna. Kemudian rasanya, kalau kita rasa buah urip ini rasa masam atau kadang-kadang rasa manis, ini ialah melibatkan panca indera ataupun melibatkan diri kita. Ini ialah kata adjektif panca indera. Dan kulitnya pula kita perhatikan agak nipis. Ini ialah kata adjektif ukuran. Mari kita cuba buat latihan. Latihan yang pertama, pilih kata adjektif yang tepat berdasarkan ayat-ayat berikut. Kek pandan yang dibuat oleh Puan Nazira sangat kosong, sama ada sedap, lemak, bulat dan menyelerakan. Kalau kita perhatikan di sini, dikatakan menyelerakan. Maksudnya dia rasa menyebabkan dia rasa, dan dia kalau menyelerakan maksudnya dia rasa okay, sangat sedap. Kita boleh pilih jawapan yang paling tepat, sedap. Yang kedua, anak-anak prosesa razi, kosong, sama ada gopoh, bijak atau gembira. Kalau kita lihat di sini, gopoh melibatkan cara. Tengok, kalau ayat tu dia ada menunjukkan bagaimana dia buat sesuatu, kita boleh pilih ni, gopoh. Kemudian bijak. Lepas tu kalau kita tengok ayat belakang ni, perkataannya belaka. Jadi ini mungkin sesuai. Kalau gembira belaka, gembira ni mesti menunjukkan ada sesuatu kejadian ke yang menyebabkan mereka gembira. Jadi kat sini kita kita tengok di sini ayat perkataan yang paling sesuai kata adjektifnya ialah bijak. Yang ketiga, Pak Abu mengasah parangnya yang kosong sama ada tajam, kuat ataupun tumpul. Kalau kita perhatikan mengasah parangnya, dia tak boleh pilih yang tajam sebab kalau dia dah tajam buat apa dia nak asah kan? Jadi kita pilih yang tumpul, maksudnya yang belum tajam lagi, yang perlu diasah supaya dia akan lebih tajam sebab dia dalam keadaan tumpul. Baik, latihan yang kedua, kita nyatakan ataupun kita kelompokkan, nyatakan kelompok ataupun jenis ataupun kategori kata adjektif bagi ayat-ayat berikut berdasarkan perkataan kata adjektif yang telah dihitamkan. Contohnya, Hidayah begitu pantas membuat tugasan itu. Kalau kita perhatikan di sini, pantas, dia melibatkan cara dia membuat tugasan itu, dia buat dengan cepat. Jadi ini melibatkan kata adjektif cara. Buku yang tebal itu telah habis dibacanya. Tebal, tebal di sini melibatkan ukuran. Yang ketiga ialah Aiman suka membuat kerja rumah pada waktu petang. Petang ini melibatkan masa, kata adjektif waktu. Ini ialah kata adjektif waktu. Okey, harap murid-murid telah faham. Sekian dulu untuk kali ini murid-murid. Diharapkan murid-murid telah faham kata adjektif dan boleh cuba membuat latihan yang disediakan. Dan jika ada pertanyaan, sebarang pertanyaan, kemusykilan dan sebagainya, boleh diajukan kepada guru masing-masing melalui WhatsApp, Telegram ataupun apa-apa media yang sesuai. Sekian dulu untuk kali ini. Terima kasih. Selamat majlis jaya. Jumpa lagi pada pembelajaran akan datang.